Kita, kati, kita kata, kuli kita, kita kata, kuli kita kata, kuli kita kata. Selamat datang ke Ghostan. We are back, bebe. Ha, ha, ha. Banyak jadi baru-baru ni dalam dunia sukan. Bukan sahaja bola sepak. Sebab yelah aku faham keluhan-keluhan kurang Nak F1 lah, nak MotoGP. Kalau ada F1, tak ada MotoGP, korang bengang. So, aku bagi semua minggu ni. Alright. So, apa yang best minggu ni, guys? Jom kita Ghostan ke dunia sukan minggu yang boleh lepas ni. Kita mulakan dulu dengan cerita dua pemain Malaysia yang pergi ke Eropah untuk mengharumkan nama Malaysia saya maksudkan adalah Safawi Rashid dan juga Lokman Hakim. Kita cerita pasal Safawi dulu. Safawi, kau relax dulu. Aku faham kau beria nak main. Dan aku faham penyokong-penyokong Malaysia pun dah kecoh dekat Facebook Portimonense lah sampai bergaduh dengan orang Portugis kat situ. Kata kau letaklah Safawi dalam first. Mana boleh macam tu? Kita kena gentle bro. Kita tak boleh buat benda-benda macam tu. Dekat Eropah tak kisahlah tim mana, tak kisahlah liga mana. Tapi dia masuk minit ke 74. Dia yang yang set untuk dapatkan penalti. Gol tunggal lawan tim Vonsong Company. Anderlecht ataupun RSC Anderlecht. Fui dah syat weh Luqman Hakim. Siapa yang sangka anak muda yang tak pernah main Liga Malaysia pun. Kau bayangkan budak AMD masuk selangor 2 Tak pernah lagi main Liga Malaysia sekalipun dah main kat Eropah first team. Walaupun sebagai pemain sepanan tapi aku respect dia lah. Beraksi di Liga top tier Eropah secara tak langsungnya kawan-kawan aku nak umumkan dekat sini. Luqman Hakim mencipta sejarah pemain Malaysia pertama beraksi dalam Liga Utama di Eropah. Penampilan dia memang cun masa dengan tim remaja pada ketika itu dan terus diterapkan dalam first team. Dapat peluang, dia tidak sia-siakan peluang itu. Klub tu sekarang kedudukan dia di nombor 9 Liga Belgium. 5 poin di belakang Klub Bruges. Fuh, Klub Bruges nama-nama yang selalu kita dengar dalam UCL kan. Aku yakin Lokman boleh skor kalau dia diberi lebih banyak lagi peluang main dalam first team. Tak kisah sebagai pemain sepanan ataupun sebagai starter. Aku rasa ini sekadar intro je. Lepas ni Lokman, kita kasih pecah. Hey, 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 Invisibles! Wait, hey, hey, hey. hey, hey. Invisibles, 16 tahun yang lepas. Sedar diri sikit. Hari itu baru kalah dengan Leicester City. Ah! ah. Kita hey, ada Invisibles! Invisibles! Kalau nama! Masih lagi bola sepak The Invincible selah sangat. Weh, aku rasa Arsenal tak payahlah nak ungkit-ungkit benda yang 16 tahun yang lepas. Sekarang ni semua tim dah kalah EPL. Aku tahu kau orang gembira sebab musim ni takkan ada The Invincible mana-mana tim yang boleh buat Liverpool ke City ke siapa-siapa ke. Sebab semua dah kalah. Tapi sejarah Arsenal tu dah 16 tahun. Kau orang pun kalah dengan Leicester City. Baru 6 game tapi cuba kau orang tengok kedudukan ni. Top 6 yang aku kenali ni semua dekat mana? Man City seri dengan West Ham, United dengan Chelsea seri 0-0. Okey, ini mungkin keputusan yang dijangka lah sebab rivalry dia orang dua-dua tim besar kan. Mungkin lambat panas kot. Kita bagi masa, okey. Newcastle macam biasalah. Kita kena berpijak di bumi yang nyata. Tengah-tengah liga memang kita yang punya. Sekarang ni kiranya Newcastle ni bersaing-saing hebat dengan Manchester City dengan Manchester United. Kalau kau tengok kedudukan, ah betul memang kita betul-betul antara City dengan United. Seri dengan Wolves satu sama, aku sendiri dah mengharapkan kalah dalam game tu entah macam manalah keeper Wolves tu bangang sangat tak boleh nak save. near post tu, aa, Jacob Murphy tu bukan selalu start untuk Newcastle. Liverpool fools. Aku kena mengaku lah. Aku duduk risau tak ada Van Dijk. Fabinho ni main defensive midfield pun hampir takkan dia nak main makeshift central defender. Masuk ganti VVD, hari tu main lawan Ajax pun aku rasa macam kalau bukan pasal dia Liverpool dah mungkin kena lah tu. Kali ni lawan Sheffield United pun ni boleh jadi tak tetap kan. Aku dengar apa dia ada sesuatu upah Meccano nak masuk Januari lah apa semua. Tapi eh okey lah Fabinho dah boleh cover tempat tu buat sementara takkan kau nak hurtkan Matip dengan Gomez kan. Cerita VAR minggu ni buat hal lagi. Masih lagi buat kontroversi. Okey. Ada orang Aku pun masih lagi pening nak buat keputusan yang aku maksudkan adalah pengadil-pengadil perlawanan. -pengadil Diorang tak tahu. Aku nak tunggu ref VAR suruh aku pergi tengok monitor ke, aku kena pergi tengok monitor sendiri ke, aku berhak buat keputusan sendiri ke, aku boleh layangkan kad ke, tidak ke, offside ke tak offside ke, kalau aku dah bunyi whistle aku boleh bagi serious foul play ke tak. Weh, pening kepala weh. Mungkin iFab boleh bagi penjelasan sikit. Main untuk memenangi hadiah-hadiah istimewa. Layari www.dto.asia/arena. El Clasico. Aku tak sabar nak cerita pasal benda ni sebab tim aku menang. Real Madrid. <laughs> Yang ni aku tak berapa nak sure juga sebab referee preview dekat skrin tepi padang tapi bagi penalti. Aku rasa bukan penalti. Amos ni memang bijak kena mengakulah. Dia pandai gunakan teknologi baru ni untuk dapatkan perhatian pihak pengadilan. So dia jatuhkan diri dia semata-mata untuk check VAR. Ah ha, ni pendapat aku je lah. Kalau salah kau orang tegur aku. Okey cuba kau orang komen sendiri. Penalti ke tak? Last kali Barca menang lawan Real Madrid pada bulan 3 2019 dah setahun setengah weh. Messi gagal skor lagi lawan Real Madrid. Weh, ni aku rasa dah kira game yang ketujuh El Clasico dia tak ada dalam score sheet tau. Okay, Real Madrid bangkit lepas kalah tipis hari tu dengan Shakhtar Donetsk dengan Cadiz pun dia kalah 1-0. Dalam game Shakhtar tu pun kalau kau bagi banyak masa sikit aku rasa Real dah samakan kedudukan set silap, silap menang. Tapi lepas ni dia orang lawan Monchen Latbak pula. Jangan main-main. ni bukan calang-calang. Okay. hari tu Monchen Latbak ni seri lawan dengan Inter. Susah betul nak sebut nama team ni. Hey, Moncheng Kenceng lah. Barca pula, ni game yang orang tunggu-tunggu. Juve -tunggu. lawan Barca. Semua nak fikir nak tengok Messi dengan Ronaldo tapi soalannya yang... Ronaldo dah kali kedua kena COVID testing positif, babe. So, aku tak yakin dia akan main lah. Terjujur lah sebab dia kena kuarantin, kan? Eh? Tapi aku rasa bila aku tengok Insta dia apa semua, dia macam happy je nak kuarantin. best. Lepas kena dengan Liverpool 1-0 itu dekat UCL, Ajax cipta rekod baru kat Eredivisie dekat Liga Belanda 13-0 weh. 13 aku ulang balik 13. Last kali dia orang buat rekod pada 1972 dengan 12 gol. Ajax, kau main apa? FIFA. Kau main bola ke main UFC weh? Poin banyak macam ni. VVV Van pula. Aku tak faham. Kau orang reti defend tak reti defend kan? Kau main lima orang je ke? 7 orang skor untuk Ajax. Ingat, 11 pemain 7 skor. Lasina Traore dia dah 5 gol bangkit lepas kalah dengan Liverpool lah di UCL hari tu lepas ni lawan Atalanta Atalanta itu dah bantai Michelin Michelin eh 4-0 Michelin of course tentangan yang berbeza lah bila Ajax bertemu dengan Atalanta tapi yelah kau dah menang 13-0 kalau kau tak yakin aku tak tahu nak cakap apa lah. lupakan je yang kau kalah dengan Liverpool fokus je ini aku janji tadi aku bagi motorsport F1 dulu Lewis Hamilton buat lagi kalau kau tengok race ni awal-awal dia kena potong weh dia kata, aku rasa pada satu ketika tu tempat ke-6 tempat ke-7 tak silap aku semua boleh potong ni entah apa masalah masalah dengan jentera ke dengan tayar ke? Dia dah potong rekod Michael Schumacher dengan merangkul kejuaraan kali ke-92 di GP Portugal dan tak dia beza sangatlah muka-muka di podium kan. Kau teka lah siapa? Hamilton, tu? Bottas, Verstappen no.3. Ha, dan ni paling aku happy. At least, kasih aku seri, kasih aku senyum sikit lah. Ada Charles Leclerc, favourite driver aku dari Ferrari di tempat yang keempat. Okey, dia cun tapi Vettel aku tak mau sembang lah. Kalau Sainz saya tu pun cun juga tapi itulah. Dia potong-potong-potong lah last. Aku tak tahu apa jadi kat dia lah lah. Dia ke bawah juga kan. So dia pula yang akan menggantikan Vettel nanti. Uh, ni MotoGP kita nak sembang juga pasal pelumba Petronas Yamaha SRT Franco Mobi Deli yang menjuarai GP Teruel gelaran kedua eh, untuk musim ni buat Mobi Deli dan pendahulu kejuaraan sekarang ni adalah John Mier Dia pula tamatkan race di tempat yang ketiga tapi masih berjaya lah kukuhkan kedudukan di tangga teratas dengan baki tiga lagi pelumbaan tight ni weh. Hafiz Sharin punya perkembangan kita kena cerita lah kan. Pelumba Moto dua negara menambah lagi tiga mata bahagia dalam GP Teruel lepas habiskan race di tempat yang ketiga belas. Okey lah kan. Sekarang ni menduduki tangga yang ke-20 secara keseluruhan berbaki dengan tiga lagi perlumbaan. Uh, peace, come on peace. Aku tahu macam itu kau cerita macam macam semangat tu dah kurang. Tapi come on bro, kalau kau perform, mana tahu kau tak tahu rezeki kau kan. Okey, last kopek. Ini antara cerita paling top minggu lepas. Dan aku kena mengakulah, Khabib Nurmagomedov yang terbaik dah dalam UFC. Dia bersara lepas menang 29-0 ke atas Justin Gatja. Akhiri karier di puncak, maknanya dia tak pernah kalah. Oh. Kau bayangkan, kau dalam mana-mana sukan, mesti kau ada up and down. Kan? sama mana atlet kau tanya aku kena jatuh dulu baru aku akan bangkit tapi atlet ni tak pernah rasa kalah we dia dah janji dengan mak dia yang ini adalah last fight dia okey katanya juga tak ada sebab untuk dia kembali ke atas ring tanpa ayah dia juga yang merupakan jurulatih dia so itu antara punca sebab ialah ayah dia dah tak ada so dia punya semangat dia punya motivation tu dah hilang kami juga nak ucapkan tanyalah kepada Khabib uh, sebab dengan cerita Bobo ni itu aku nampak dia dekat highway RNR nak pergi Seremban tak silap aku dia buat wira airbag. apa pun Khabib kalau betul nanti kau hole hola lah kat arena ni kan. Okey kawan-kawan aku nak ingatkan korang program-program eksklusif yang Astro Arena sediakan untuk anda. PM bersama AM, Azlan Mubin Rabu 3 petang, Berbulu dengan Ben, Khamis 3 petang topik-topik menarik yang aku sediakan untuk korang. Minggu ni cerita Lokman, cerita La Liga barangkali mungkin juga cerita EPL dan drama yang berlaku sepanjang hujung minggu ni. Borak-borak botak Jumaat 3 petang Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok semua kita orang ada macam korang juga. Okey. Jangan lupa untuk terus memantau Ghostan minggu depan untuk episod yang terbaru aku nak cakap satu Je. jaga diri guys angka dah meningkat sampai angka yang tak masuk akal lah. okey so tolonglah jangan lupa sanitize pish, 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 pish. jumpa lagi bye bye kulit kita kita kata kita kita kata kita kawan terima kasihlah kerana selama ni kau melayan gostan tapi sebenarnya kita ada lagi banyak video best-best ni dekat YouTube Astro Arena apa kata kau klik je dekat tepi ni untuk tengok video-video yang lain atau boleh tengok episod-episod episod Ghost Time sebelum ini